Jadi ayat ke-14 ni kata qalatil a'rabu amanna. Makna dia orang-orang Badawi berkata, qala berkata. Bahasa Melayu kita badui, badui. Bahasa Arabnya badawi. Badawi ni orang kampung. Ini orang yang Qabail Sahrawiyah, kabilah-kabilah yang duduk di padang pasir, yang tidak duduk di bandar. Orang Arab-Arab kampung yang mereka berandah-randah sampai ke Iraq, sampai ke Tunis. Dan bahasa mereka hampir-hampir sama semua. Jadi itu yang dikatakan Badui atau Badawi. Mereka ni kasar, orang kampung lah kan, tak ada bertata kerama sangat. Jadi mereka berkata, apa kata mereka? Amanna, kami dah beriman. Dia baru masuk Islam, dia dah beriman. Maka Allah Ta'ala tegur, Qul, katakan ya Muhammad, cakap sama dia orang, lam tu'minu, kamu belum beriman lagi. Lam tu'minu, kamu belum beriman lagi. Walakin qulu aslamna, tapi katakanlah kami telah Islam. Islam tu makna dia tunduklah, patuh. Aslama, menyerah. Kemudian lagi, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, dan belum, lam tadi tidak, kalau lamma ni belum, dan belum lagi masuk iman tu ke dalam hati kamu. Situ kata apa? Kerana iman itu belum masuk ke dalam hati kamu. Tapi kalau bagaimanapun, wa in tuti'ullaha wa rasulah la yalitkum min a'malikum syai'a. Dan jika kamu taat pada Allah, taat pada Rasul, masa-masa kamu belum beriman tu lagi, tapi dah Islam, dia tidak akan mengurangi, lam yalitkum, maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan mengurangi amalan-amalan kamu, syai'a, sedikit pun tak dikurangi. Jadi syaratnya Islam. Bila dah Islam, bersyahadat, maka amalan ini sesuai dengan amalan yang kita buatlah, yang kamu buatlah, wahai Badui. Innallaha ghafurur rahim. Bagaimanapun, sifat Allah adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tuan-tuan, ayat ni ada kena-mengena dengan ayat sebelum. Ayat sebelum tu ayat yang ke-13. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya akramakum, yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah, atqakum, yang paling takwa. Jadi dikatakan orang Arab Badui ni kamilah paling mulia ni. Sebab kami dah beriman. Ada juga salah satu terjemahan atau tafsiran macam tu kata. Ya, dalam tafsir Fahrul Razi. Jadi atqakum, yang paling takwa di kalangan kamu. Atqa tu takwa, yang paling takwa. Jadi yang paling takwa tu tak akan dapat sebelum dapat takwa dulu. Atqa tu paling tinggi. Asas dia takwa lah, patuh, takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, buat arahan, tinggalkan larangan. Sedangkan iman, apa kaitannya dengan iman yang kita kaji ni? Iman tu adalah takwa, menjaga diri daripada syirik. Itulah iman. Jadi asal pada iman tu mengelakkan diri, menjaga atau mengawal diri daripada syirik. Jadi orang Arab kata,
Orang Arab Badui itu kata, oh, kami kalau gitu mulialah, kami yang paling beriman. Padahal dia baru masuk Islam. Baru masuk Islam. Jadi sebenarnya kata lebih kuranglah kamu ni iman tu bukan dengan perkataan. Iman tu adalah dalam hati. Jadi dia kata kami beriman. Bukan itu. Iman tu dalam hati. Jadi kamu ni belum beriman lagi. Baru bersyahadat baru. Belum beriman lagi. Jadi yang tahu bab ni adalah Allah Subhanahu wa taala lah. Makanya ayat yang lepas tu, innallaha alimun khabir. Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya dia alim, maha mengetahui, khabir, maha mengenal lebih dalam lagi. Kamu tu takwa tidak, beriman ke tidak? Jadi orang Arab Badui yang baru masuk ni, dia baru masuk-masuk macam tu aja. Hingga dikatakan dalam Qurtubi, ayat ni turun pada sekelompok orang Badui daripada Bani Asad, daripada bin Huzaimah. Mereka datang kepada Rasul SAW pada tahun kering. Tengok latar belakang ni. Tahun tu kering. Mereka datang kepada Rasulullah. Dan mereka menyatakan 2 kalimah syahadat. Masuk Islam lah dah kan. Tapi pada rahasia, pada hati mereka, mereka tidak beriman sebenarnya. Makanya nanti akan kita baca, setengah ulama kata mereka bukan munafik, cuma baru masuk Islam, melemah lagi imannya. Tapi kalau dalam cerita Qurtubi ni, mereka masih munafik. Sebab apa? Sebab mereka datang ke Madinah tu, jalan-jalan Madinah tu penuh dengan kotoran-kotoran yang mereka buat. Jadi mereka kata, ya Rasulullah, kami datang kepada engkau dengan barang-barangan kami, dengan keluarga kami, dan kami tidak memerangi engkau sebagaimana orang-orang lain memerangi engkau. Berilah kami sedekah. Ujung-ujungnya apa? Nak sedekah. Sebab tahun kering. Tahun apa namanya, kemarau, musim kemarau. Berilah kami sedekah. Dan mereka bercita-cita lah untuk itu. Maka turunlah ayat ni. Jadi mereka kata mereka dah beriman. Kamilah orang yang bertakwa yang beriman tu. Itu satu pendapat, satu riwayat. Ada ahli tafsir lain kata sudi. Ayat ni turun pada kelompok orang Badui. Mereka kata kami beriman, amanna. Supaya apa? Liya'manu ala anfusihim wa amwalihim. Supaya aman mereka pada diri mereka, pada harta-harta mereka. Maknanya umat Islam bila dah Madinah, dah ramai masuk Islam, kekuatan tu dah ada, negara Islam pun dah terbentuk, jadi mereka takut, tak berani macam orang Mekah dulu. Dia tak nak, direct tak nak. Kalau orang-orang kafir yang di Madinah ni, dia takut, kata tak nak. Jadi dia kata beriman lah. Apa alasan dia beriman? Supaya mereka aman diri mereka, tak diganggu orang Muslim, dan aman harta-harta mereka, tidak diperangi kan. Tapi bila diajak berperang, tanda orang beriman. Kalau kamu betul beriman, jom ikut perang, ikut mengembangkan dakwah Islam ni. Dan akhir-akhirnya nanti kalau ada yang menghalangi dakwah ni, terjadilah peperangan. Mereka tak nak. Itu cerita dia tu. Maka dia kata amanah. Kalau dah beriman, laksanakan tugas-tugas lainnya, bukan sekadar cakap aja. Itulah kata Sudi, ahli tafsir dalam Qurtubi lah ni. Jadi kesimpulannya, ayat ini khusus untuk sebahagian orang-orang Arab Badui, walaupun ada Badui yang lain memang beriman. Jadi perkataan qulu aslamna, jangan kata amanna, tapi katalah kami Islam. Maknanya
kami telah menyerah diri kerana takut perang. Istalamna, kami menyerah, tak nak melawan kerana kami takut perang dan takut jadi hamba sahaya tawanan perang. Jadi kalau macam tu ceritanya, itu adalah sifat-sifat munafikin, kata Qurtubi ni. Sebab mereka Islam dia zahir, mereka saja Islam, mereka zahir saja beriman, tapi tidak beriman dalam hati mereka. Sedangkan hakikat iman tu yang mereka katakan amanah tu adalah tasdiqun bil qalbi, membenarkan secara jujur dengan hati, mereka tidak. Jadi Islam, kalau mereka kata Islam, itu patutlah, sebab Islam tu tunduk mengikut apa sembahyang umpamanya kan, secara gerakan-gerakan zahir. Itulah apa namanya, sabab ayat itu turun. Jadi faham kita ada sekelompok Arab Badawi baru lagi masuk Islam dah kata beriman. Jadi ayat itu kata belum lagi, iman belum masuk lagi dalam hati kami. Belum, bukan tidak, belum. Okey, kita baca buku kita tu, perbezaan mukmin dan muslim. Jadi ada dua kalimat, Islam dan iman. Maknanya ini nak ceritakan ni, cerita agama ni ada tiga peringkat, tiga martabat. Martabat 1, martabat 2, martabat 3. Nanti kita tanyalah diri kita ni dapat martabat yang keberapa? Baru martabak aja baru. Martabat 1 pun tak sampai lagi. Cuma dapat martabak aja. Itu perlu kita perhatikan nanti. Jadi kita baca ayat ni, camkan, matchingkan kepada diri kita. Aku ni di mana? Jadi tafsir itu kata Allah Subhanahu wa taala berfirman, saya mengingkari orang-orang Arab Badui atau Badawi, Badui bahasa kita. Orang-orang Badawi ini pada saat masuk Islam mereka mengaku bahawa kedudukan iman telah melekat di jiwa mereka. Jadi ini diingkari. Jadi kalau baru masuk Islam, baru mula-mula, belum lagi beriman dengan yang tugasan-tugasan lain, yang dengan jihadnya, dengan hijrahnya dan sebagainya lagi lah, tugas-tugas iman tu, itu namanya belum lagi. Jadi padahal keimanan, mereka mengaku bahawa kedudukan iman telah melekat di jiwa mereka, padahal keimanan belum lagi bersemayam dalam benak, dalam hati mereka. Itulah yang dikatakan pada ayat yang mula-mula tu, qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu. Orang Arab berkata, kami telah beriman. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, kamu belum beriman, tapi katakanlah aslamna, kami dah Islam. Cuma kita tarik diri kita ni beriman agaklah. Cuma kadang-kadang bila kita koreksi diri kita, Islam, kami dah Islam. Kalau kita tanya, ya kok Islam tu macam mana? Bukan sembahyang masjid, baca Quran je. Dia nak keseluruhannya. Itu yang kita takut. Kadang-kadang kita level pertama ni pun tak lulus lagi. Jadi ayat lanjut tu, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, dan belum lagi masuk. Lam tu tidak menafikan yang dah lalu. Lam, lam tu'minu, kamu yang lepas-lepas ni belum beriman lah. Walamma yadkhulul iman, Islam tu belum tu maknanya sampai masa bercakap tu belum lagi kamu beriman, belum masuk lagi ke dalam hati kamu. Jadi dari ayat ni, kata hadis tafsir Ibnu Katsir ni, dapat diketahui bahawa iman itu lebih spesifik, lebih spesial lagi, lebih khusus daripada Islam.
sebagaimana pandangan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi tuan-tuan, begini masalahnya. Iman ni kalau dikatakan bersendirian, dia Islam lah. Islam pun gitu juga. Islam kalau dikatakan secara bersendirian, dia iman pun masuk dalam tu. Tapi kalau ada Islam, ada iman, macam dalam ayat ni ada cerita Islam, ada cerita iman, maka Islam lain, iman lain. Dia peringkat-peringkat tadilah, Islam, iman, kemudian ada satu lagi apa? Ihsan. Jadi tiga martabat. Islam, iman dan ihsan. Nah, itu yang nak diceritakan pada perenggan berikut tu. Hal tersebut ditunjukkan dalam hadis Jibril, ya, ketika bertanya tentang Islam, iman dan ihsan. Jadi jawapan menunjukkan bahawa sesuatu yang bersifat umum kemudian meningkat, mal Islam, dia katakan, kemudian meningkat mal iman. Dia mungkin mula-mula secara umum, kemudian khusus lagi. Nak bacakan hadis ini panjang mana, tapi yang jelas macam itulah. Ada seorang lelaki datang dengan pakaian putih yang orang-orang sahabat-sahabat tak kenal, sedang kumpul-kumpul tapi tak kenal. Ya, mereka merasa kagum lah, siapa pula ni serba putih. Lepas tu bertanya, ya Rasulullah, mal Islam? Apa Islam? Jawab Rasulullah, jangan syirikkan dengan Allah sesuatu apapun, tegakkan solat, dirikan zakat, puasa Ramadan. Lalu dia kata, betul engkau. Jadi apa Islam tu? Ni, pekerjaan yang zahir, sembahyang, puasa, zakat. Kemudian dia tanya lagi, mal iman? Apa iman ya Rasulullah? Rasulullah jawab pula, antu'mina billah. Kamu beriman dengan Allah. Iman dalam hati, ya, bukan pekerjaan. Ya, dalam hati kita betul-betul percayai Allah, malaikat, kitab, bertemu dengan Allah, kemudian Rasul-Rasulnya, beriman dengan Rasul-Rasul, beriman dengan hari berbangkit, beriman dengan qadar secara keseluruhannya. Lalu dia kata, betul engkau. Kemudian, ya Rasulullah, mal ihsan? Dia peringkat dia makin spesifik, makin khas. Apa pula ihsan? Rasulullah jawab, antahsyallah. Dalam satu riwayat Bukhari kata, anta'budallah. Engkau takut pada Allah atau engkau beribadah kepada Allah ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihat. Itu kan lain lagi tu kan, beribadat seolah-olah kita melihat Allah Ta'ala. Kalau kita kerja dalam satu syarikat, kita kerja, bos, kita tengok bos syarikat tu ada, macam mana kita kerja? Macam-macam perangai kita buat kan, dengan kesungguhannya. Macam guru praktikal lah kan, kalau dia dicerap, semua alat-alat mengajar tu, pancing pun bawa. Ada kawan saya dulu bawa pancing, ya, bawa pancing, bawa umpan. Dia cerita memancing sampai macam tu. Tapi bila dah tak ada bos, dah lulus, sudah jadi cikgu rasmi, tak ada bawa apa-apa pun, bawa talk and chop. Jadi itu, kalau kita bekerja di hadapan bos syarikat, macam mana bos kita? Lain, ya, kita tengok dia ada di depan, kerja pun rajin. Itu ihsan. Bolehkah kita sembahyang macam tu? Seakan-akan kita tengok Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ada, macam mana sembahyangnya? Takkan kita sembahyang cincai je kan? Itu peringkat pertama. Kalau tak boleh macam tu, ada peringkat kedua, ihsan peringkat kedua. Kalau engkau tak dapat merasakan dia, engkau melihat dia, fa innahu yaraka, tapi dia melihat engkau. Ini peringkat ihsan yang kedua pula. Kita beribadat
kita rasakan bahawa dia melihat kita. Tadi kita melihat dia, ini dia melihat kita. Jadilah. Ini kadang-kadang tidak terus kan. Itulah kesimpulan hadis Jibril. Jadi hadis Jibril itu ada 3 peringkat beragama: Islam, iman, dan ihsan. Okey, kita baca kitab kita tu 490. Imam Ahmad meriwayatkan dari Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah satu ketika Rasul memberikan bagian untuk beberapa orang. Macam yang tadilah kan, dia minta sedekah kan, orang Arab Badui tadi. Dan tidak memberikan apapun kepada yang lain. Muka surat 490. Kemudian Sa'ad bin Abi Waqqas kata, "Ya Rasulullah, engkau beri si fulan, tapi tak berikan kepada fulan yang lain." Rasulullah menjawab, "Ataukah dia Muslim?" Penerima zakat tu orang yang beriman. Yang itu ngapa tak bagi? Dia kan beriman juga. Atau dia tu baru Muslim. Maknanya dia iman dia tu belum masuk lagi. Atau iman dia tu Rasulullah memang tahu dia tidak beriman. Kalau menurut tafsir satu lagi, Rasulullah dibagi tahu dia orang tu tidak beriman sebetul-betul, tidak Islam sebetul-betul, tapi kerana takut tadi atau kerana nak sedekah tadi. Jadi Rasulullah tak bagilah. Saat mengulangi pertanyaan tu, kenapa tak bagi fulan ni sedangkan yang sefulan kamu bagi? Rasulullah jawab dengan jawapan yang serupa. Ataukah Muslim? Rasulullah masih tengok corak luar lagi. Dia baru Islam aja, belum lagi beriman. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, "Inni u'ti rijalan wa ada'u man huwa ahabbu ilayya minhum falam u'tihi syai'a makhafatan an yakubbu fin nari ala wujuhihim." Sungguh aku beri betul-betul sebagian kepada beberapa orang dan aku tidak beri pada orang yang lebih aku sukai. Lebih sukai. Mengapa tak bagi kepada orang yang lebih suka ini? Kerana aku merasakan khawatir, merasakan agak tak percaya mereka. Takut dihempaskan nanti mereka ke dalam neraka. Muka ditonyohkan ke dalam neraka sana. Sebab apa? Dia belum lagi beriman, baru cakap-cakap aja Islam tu. Jadi tak berhak menerima sedekah. Aku takut mereka nanti macam tu. Jadi aku tak bagi. Dan jadi dalam riwayat tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membezakan antara muslim dan mukmin. Yang muslim dia tak bagi. Yang mukmin betul-betul beriman baru dia bagi. Sehingga hal tersebut menunjukkan bahawa iman lebih spesifik lagi, lebih spesial lagi daripada Islam. Ibnu Katsir kata, kami telah menegaskan hal tersebut dengan dalil-dalilnya dalam penjelasan kami terhadap Sahih Bukhari, yaitu pada permulaan kita beriman ada dijelaskanlah perkara ni. Jadi ayat di atas menunjukkan bahawa orang Arab Badui itu yang diceritakan dalam hal ini bukanlah orang-orang munafik sebenarnya. Menurut ahli tafsir Ibnu Katsir ni, orang tu bukan orang munafik, tapi baru lagi. Mereka adalah orang-orang Muslim yang belum dinamai beriman. Dalam hati mereka belum masuk lagi, belum mantap lagi. Mereka mengklaim diri mereka memiliki tingkatan yang lebih tinggi daripada yang sepatutnya, sehingga mereka pun mendapat pendidikan dalam hal tersebut. Maka dididik oleh Allah Subhanahu Wa Taala belum lagi. Engkau ni baru tahap pertama, macam itulah. Ada saya nukilkan di sini, Syarawi kata, Syekh Syarawi dah meninggal dah. Mereka kata amanna. Penjelasan daripada yang Ibnu Katsir tadi.
Sedangkan Allah Subhanahu wa taala lebih tahu. Mereka belum sampai ke darjat iman. Kenapa? Kerana iman bukanlah kalimat yang dicakapkan sahaja. Jadi Allah Ta'ala tahu. Dia kata, amanah kami beriman. Walau kalimat yang dicakapkan itu bukan menunjukkan iman. Ya? Tapi iman itu apa dia? Aqidatun rasikhatun tu'ammirul qalb. Akidah yang tertancap, yang tertanam, yang memakmurkan hati, kata Syarawi. Adapun Islam, dia adalah bentuk yang zahir saja, yaitu amalan-amalan dengan jawarih, dengan anggota badan kita, puasa, sembahyang. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala betulkan cakap mereka tu. Qul, katakan sama mereka ya Muhammad, lam tu'minu. Betul kan? Orang tu silap tu. Baru 2-3 hari masuk Islam. Dah nak kata beriman, belum lagi cakap. Lam tu'minu, kamu belum beriman lagi. Tapi katakanlah, kalau mereka nak cakap, katakanlah aslamna, kami baru Islam. Barulah melaksanakan perintah-perintah yang zahir-zahir saja. Jadi hati mereka belum beriman lagi. Cuma Syarawi ni kata tidak munafik. Bagaimana dalam Qurtubi tadi kata mereka munafik kan. Syarawi ni kata mereka ni asbah bil munafikin, lebih serupa kepada munafik. Tidak munafik tapi macam lebih sama lah dengan munafik, ya, sebab hati belum lagi beriman kuat lagi. Dia kata Syarawi ni, gambarannya mereka baru semangat sembahyang pada saf pertama. Mereka baru dengar Quran, duduk antok dengar Quran. Ini semuanya zawahir, yang zahir-zahir dia. Ingat, Allah Subhanahu wa taala tahu apa rahsia kita, apa di hati kita. Seperti inilah, jadi kita hati-hatilah, kita di mana kedudukan kita, kita sendiri yang tahu. Jangan kita kata kepada orang lah. Ya, jadi yang tahu kita ni beriman ke atau baru berislam saja baru. Atau berislam pun belum kan. Saya baca pada tafsir Nabulsi. Ya. Orang Islam kata syahadat, tapi bila tengok di rumah dia masih lagi bercampur baur, yang muhrim dengan tak muhrim, rumah bersepah alat-alat muzik. Macam mana nak katakan orang Islam macam tu? Saya pernah, kawan saya lah, grup saya tidak, jalan-jalan ke Eropah tahun 84. Kami sembahyang stesen bas ni di Eropah Timur, cerita ni. Grup kawan yang seorang lagi tu, 2 orang lagi, tengok sembahyang. Orang-orang Mat Saleh ni, orang Eropah ni, senang hati, bersalam, berpeluk, sama-sama Islam lah kan. Bawa ke rumah tuan, sahabat tu bawa ke rumah. Sampai di rumah, mereka bercampur lagi, tak bertutup aurat dengan sempurna lagi yang perempuan. Lepas tu dihidangkannya agak. Mereka senang dengan Islam tadi kan, saudara, tapi hidangannya agak. Macam mana kita katakan dia Islam? Kita tak ada lah di sini kot, ya. Di rumah kita nyimpan benda-benda tu. Tapi ada juga setengah orang di luar sana buat benda-benda ni Islam, tapi arak minum lagi. Islam dia kata syahadat, tapi bila berniaga orang penuh dengan tipuan, dengan benda-benda haram dan sebagainya lah, perangai-perangai yang non-Islam. Jadi dia tak nak macam tu. Itu baru, itu pun tak lulus. Islam tadi pun belum lulus, kata Nabulsi. Jadi itulah, kita tengoklah diri kita sendiri masing-masing. Kita ni martabat mana di antara 3 tu kan. Jangan martabak dah lah ya.
Jadi mereka tidak beriman dengan iman yang hakiki. Jadi sebenarnya tuan-tuan gini, kalau dalam surah An-Nisa 10 tu, mengaku beriman ni sebenarnya mendakwa, yaz'umuna. Kalimat surah tu kata mereka menyangka mereka beriman. Orang munafik selalu menyangka diri dia beriman. Tapi bila kita baca ada Ibnu Abi Mulaikah, ini seorang tabi'in, dia Islam zaman Ali katanya. Dia tak jumpa dengan Nabi tapi jumpa dengan ramai sahabat. Dia kata, aku pernah jumpa dengan 30 orang sahabat Nabi SAW. Semua mereka takut diri mereka tu munafik. Ini satu perangai yang perlu kita fikir-fikir. Maknanya orang munafik dia mengaku dia beriman. Macam tadi, amanah. Orang mukmin sepatutnya sifat dia takut aku ni munafik ke muslim. Macam tu sepatutnya. Jadi kita jangan terlalu confident sangat, merasa perfect sangat. Aku ni lah orang yang beriman, akulah ni orang soleh, sehingga orang lain tu tak ada yang soleh. Malahan ada lagi tuan guru Kaisaroban, siapa tu? Dia tu kafir. Sesama Islam dia tuduh orang lain kafir. Macam mana? Jadi dia merasa seakan-akan dia dah ada kad VIP ahli surga, sehingga orang lain ni tak ada yang betul, dia seorang aja betul. Ni surga tu besok dia seorang aja masuk sama grup-grup dia. Sedangkan Umar macam ni. Ini pernah diriwayatkan Umar radhiyallahu an, bila dia tahu seorang sahabat Huzaifah Al-Yamani, rahasia Rasulullah SAW, senarai orang-orang munafik dibagikan Rasulullah pada dia. Umar apa? Dia tunggu tangga ni. Sahabat Huzaifah ni tunggu tangga sampai berjumpa. Berkali-kali tak dapat jumpa. Dicarinya sahabat Huzaifah ni. Apa dia kata? Bila dah jumpa tu dia kata apa? Huzaifah, aku dengar ada senarai orang munafik tangan kau Saya masuk tak? Dia tuhmah diri dia sebagai munafik. Ada tak nama aku di situ? Itu baru, itu orang beriman. Orang munafik dead beriman. Saya yang beriman, yang lainnya sosek semua. Hati-hatilah. Hati-hatilah tu. Perangai kita tak macam tu. Kita sama-sama lah, tolong menolong lah. Kalau kawan salah, dia ajar. Bukan tuduh manjang. Jadi pernyataan ini adalah makna dari apa yang dikemukakan oleh Ibnu Abbas, Ibrahim Nakhai, Qatadah, serta dipilih sebagai penafsiran terhadap ayat ini oleh Ibnu Jarir, ahli tafsir. Dia mengatakan bahawa mereka itu bukan munafik. Maka sebagai bentuk pendidikan, dikatakanlah kepada orang Badui itu, qul lam tu'minu, kamu belum beriman. Tuan, kita jangan buat ni, ayat ni jangan buat. Ada orang masuk Islam, kau belum beriman jangan. Ini iman tu dalaman, kita tak tahu. Ini ayat ni siapa yang cakap? Rasulullah. Siapa yang suruh? Allah tu Maha mengetahui. Makanya ada ayat kata surah An-Nisa 94. Wala taqulu liman alqa ilaikumussalam lasta mu'mina. Jangan kamu cakap pada orang yang bagi salam pada engkau, kau belum beriman. Itu surah An-Nisa. Jangan kalau ada orang kata Assalamualaikum, apalagi dia kata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kau belum beriman. Jangan. Itu kita tak tahu batin dia. Ayat ni
Allah Ta'ala suruh wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mukjizat. Dia tahulah hati orang tu, hati orang tadi tu hanya sekadar minta sedekah. Tapi bila suruh hijrah tak nak. Jadi hati-hati tuan ni, kita jangan kata orang yang dah bersyahadat, orang yang dah sembahyang, orang assalamualaikum pada kita, kau munafik, kau tak beriman lagi. Jangan. Ini bukan urusan kita. Itu urusan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita kata tengok orang sedekah, tengok orang sembahyang, alah riak ni. Jangan. Riak tu di hati, kita tak tahu. Kalau ada orang cakap aku dah Islam, kita kata munafik. Lebih parah lagi macam tadi lah, kafir terus. Bukan munafik, dia katakan kafir. Allah. Yang dikata orang itu pula ustaz juga. Itu masalah tu.